Hello, kita sekarang akan menyelesaikan beberapa masalah layering dan juga pintasan white. Mari mulakan. Jadi, biar saya mereka satu masalah. Katakan kita mempunyai titik 2, 5, titik lagi satu, mari ambil negatif 3 itu dan negatif 3. Pertama sekali, mari grafkan dua titik itu. Saya akan grafkan ia dalam kuning. Jadi, 2, 5, mari lihat, itu ialah 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Jadi, 2, 5 akan menjadi di sana. Itu ialah 2.5. Okey. Dan kemudian, biar saya grafkan negatif 3, negatif 3. Jadi, ia 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jadi, negatif 3, negatif 3 ialah di sana. Dan sekarang, biar saya lukiskan garis untuk sambungkannya. Itulah teknik terbaru saya. Saya lukiskan ia dalam dua helai. Saya rasa itu dah cukup bagus. Okey, jadi pertama, mari lihat jika kita dapat kenal pasti layering kepada garisan. Dan kemudian jika kita ada masa, kita akan cuba kenal pasti pintasan white. Dan kemudian kita akan tahu persamaan keseluruhan garisan. Biar saya guna warna yang lebih terang dan kita akan mulakan. Jadi layering, jika anda telah melihat modul terakhir, itu hanyalah memperkenalkan bagaimana kita mengira layering. Itu hanyalah menaik per bergerak atau perubahan di Y per perubahan di X. Ini ialah Y. Jadi mari lakukannya pantas sedikit. Jadi, mari ambil ini sebagai titik permulaan kita. Jadi, perubahan di Y boleh menjadi 5. Ingat, Y ialah koordinat kedua. 5 tolak negatif 3. Dan itu ialah yang ini. Per, sekarang anda lakukan perubahan di X. 2 tolak. Ini juga negatif 3. 5 tolak negatif 3 itu ialah 5 tambah 3. Jadi itu bersama 8. Dan kemudian 2 tolak negatif 3. Sekali lagi itu ialah 2 tambah 3. Jadi itu bersama 5. Jadi kita sudah mengenal pasti persamaan kepada layering, ianya ialah 8 per 5. Dan mari lihat jika ia masuk akal, mari kenal pasti apakah menaik dan apakah bergerak. Jika kita bermula di titik ini, mari lihat berapa kita perlu naik untuk mendapatkan di koordinat Y bersama dengan titik lain. Jadi mari lihat. Kita di sini dan titik lagi satu ialah di atas sini. Jadi, mari kenal pasti berapakah jarak ini. Okey, mari selesaikan berapakah jarak itu. Jarak itu ialah delta Y, iaitu perubahan di Y. Delta Y, iaitu perubahan di Y. Jadi, ianya ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu bersamaan 8. Dan itu masuk akal kerana jika anda fikirkannya, kita baru ambil Y bersamaan 5, iaitu di atas ini, tolak Y bersamaan negatif 3,
Dan jelaslah kita baru sahaja mengira jarak itu hanya dengan melihat pada dua koordinat 5 tolak negatif 3. Apabila anda buat kiraan ini, ia sebenarnya memberi anda jarak di sini. Jadi, itulah bagaimana kita kenal pasti berapa banyak kita perlu naik. Jadi, sekarang mari buat yang bergerak. Yang bergerak untuk pergi dari titik ini ke titik lain, kita pergi sejauh ini. Dan mari kira sejauh manakah itu. Baik, ianya ialah 1, 2, 3, 4, 5 unit. Jadi kita boleh katakan delta X ialah bersamaan dengan 5. Delta Y per delta X bersamaan 8 per 5 atau menaik per bergerak bersamaan dengan 8 per 5. Dan ia akan menjadi benda yang sama jika kita kira bergerak di sini atau jika kita kira menaik di sini. Ia benda yang sama. Saya harap itu masuk akal bagi anda. Saya harap itu juga masuk akal jika menaik untuk bergerak yang diberi menjadi lebih. Jadi lirik kepada garisan akan menjadi curam dan ia akan menjadi nombor lebih besar. Jadi mari lihat apa yang kita ada untuk persamaan garisan ini. Jika kita tahu bahawa persamaan garisan ialah bersamaan dengan Y, ialah bersamaan dengan lirik 8 per 5X tambah B. Jadi kita hampir selesai. Kita hanya perlu kenal pasti B ini di sini. Sekarang B itu hanya supaya anda ingat itulah pintasan Y. Dan di situlah kita menilang faksi Y. Dan oleh kerana graf ini agak kemas, kita boleh pastikannya dan lihat itu nampak seperti kita menilang faksi Y di 2. Jadi, tekaan saya ialah kita akan mendapat B bersamaan 2. Sekarang, mari selesaikan ini jika kita tidak mempunyai graf yang kemas ini. Jadi, bagaimana kita boleh selesaikan untuk B? Kita boleh gantikan nilai yang kita tahu berfungsi untuk X dan Y. Mana-mana titik di atas garisan ini, jadi kita boleh gantikan mereka untuk X dan Y. Jadi, mari gunakan yang pertama. Okay. Jadi, Y kita dapat 5 akan bersamaan 8 per 5 kali X. X ada 2 kali 2 tambah B. Sekarang kita hanya dapat 5 ialah bersamaan 16 per 5. 16 per 5 tambah B. Dan kemudian kita mendapat B bersamaan 5 ialah 25 per 5. Betul? 5 ialah 25 per 5 tolak 16 per 5 bersamaan 9 per 5. Baiklah, tengok saya sebenarnya salah. Apabila saya lihat graf ini, saya kata, oh itu kelihatan seperti 2. Ya, jadi ia mungkin akan menjadi 2. Tetapi apabila kita lakukannya menggunakan algebra, kita sebenarnya telah lihat bahawa B itu sebenarnya bersamaan 9 per 5. Jadi ia hampir 2. 9 per 5 ialah 1 dan 4 per 5 atau 1.8. Jadi itu hampir 2. Tetapi sebenarnya tidak. Ia adalah di 1.8 dan saya boleh menulisnya dalam perpuluhan. Jadi persamaan terakhir untuk garisan ini ia akan menjadi Y ialah bersamaan dengan kita tahu lering 8 per 5X. Sekarang kita hanya tambah pintasan Y. Tambah 9 per 5 di sana. Kita telah selesaikannya. Mari selesaikan lagi satu. Dan jadi itu ialah 9 per 5. Saya tak mahu banyak ulang. Mari selesaikan
lagi satu masalah. Masa untuk selesaikan lagi satu masalah dan biar saya letakkan draft itu balik di sana. Itu dia di sana. Baiklah, saya akan fikirkan mana-mana dua nombor. Biar saya cuba lakukannya dengan pantas kerana YouTube hadkan hanya 10 minit. Jadi katakan saya mempunyai titik 2, negatif 3. Dan saya mempunyai titik negatif 4.5. Jadi 2, negatif 3. Jadi X ialah 2. X ialah 2. Jadi ia di sini dan negatif 3. 1, 2, 3. Jadi 2, negatif 3 ialah di sana. Dan negatif 4, 5. Jadi itulah 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Saya perlu kira seperti ini kerana graf ini tidak dilabel. Tetapi jika kita lukiskan koordinat, anda akan lihat ini ialah 5. Dan ini ialah negatif 4 dan sebagainya. Dan ini ialah 2 dan ini ialah negatif 3. Dan sekarang mari lukis garisan. Mari lukiskan ia di sana. Okey. Okey, itu dia di sana. Garisan yang bagus dan lagi satu garisan yang bagus. Baiklah, pertama kita perlu kenal pasti lereng. Kita boleh lakukannya menggunakan algebra. Jadi lereng hanyalah delta. Saya masih menggunakan alatan garisan. Delta y per delta x. Perubahan di y per perubahan di x. Mari ambil y ini sebagai titik pertama. Jadi kita akan kata 5 tolak y ini negatif 3 per. Sekarang oleh kerana kita menggunakan 5 dahulu, kita perlu menggunakan negatif 4 dahulu. Negatif 4 tolak 2. 5 tolak negatif 3 itu bersamaan 8 dan negatif 4 tolak 2 itu bersamaan negatif 6 dan negatif 8 per 6 itu bersamaan mereka dua-dua boleh dibahagikan dengan 2 jadi bersamaan negatif 4 per 3. Dan mari lihat adakah itu masuk akal untuk lereng. Jika kita turun 4 ke bawah dari titik ini, jadi kita menaiklah negatif 4, 1, 2, 3, 4. Jadi jika kita turun bawah, kita gerak 4 ke bawah dan kemudian kita gerak 3 ke kanan, positif 3. Kita masih berakhir di atas garisan, jadi ia berfungsi. Mari lihat jika saya dapat selesaikan pintasan Y dalam 30 saat atau saya akan mulakan ia di modul seterusnya. Jadi kita dapat Y ialah bersamaan negatif 4 per 3X tambah B. Dan sebenarnya apa yang kita akan lakukan ialah tinggalkan di sini dan saya akan selesaikan untuk B dan anda boleh cuba lakukannya dengan sendiri dalam perbentangan seterusnya.